Seterusnya kita ke Selangor. Antara fokus, Sultan Selangor duka cita fatwa dikeluarkan jawatankuasa fatwa Selangor dipertikai. Dan untuk perinciannya, kita langsung bersama Samsiah Samsi di sana. Baik, terima kasih Faiz. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah menzahirkan rasa duka cita apabila terdapat umat Islam yang tiada kepakaran berkaitan hukum syarak mempersoal dan mempertikaikan fatwa dikeluarkan jawatan kuasa fatwa Selangor. Sultan Sharafuddin bercerita proses pembuatan sesuatu fatwa dilakukan secara teliti dengan mengambil pandangan banyak pihak terutama anggota jawatan kuasa fatwa dan pakar hukum syarak. Ia kemudian diangkat bagi mendapat perkenan baginda sebelum diwartakan. Oleh itu, kita menyeru agar semua umat Islam yang sering mempersoalkan tentang fatwa yang memahami terlebih dahulu tentang suatu fatwa yang dikeluarkan dan merujuk kepada pihak berkuasa agama sekiranya terdapat apa-apa kekeliruan atau persoalan yang berbangkit. Baginda bertitah pada perasmian program Murtaka Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Haj di Shah Alam hari ini. Baginda turut menggesa Jabatan Agama Islam Selangor memastikan semua penceramah menyampaikan pengajaran Islam terutama akidah, syariah, pengajaran ilmu tasawuf dan tarikat mempunyai tauliah dikeluarkan Jawatan Kuasa Tauliah Majlis Agama Islam Selangor. Selangor bakal kuat kuasa larangan penggunaan beg plastik selama 3 hari bermula Jumaat bagi setiap premis perniagaan. Menurut Esko Alam Sekitar Negeri Jamaliah Jamaluddin, perkara itu sedang diteliti termasuk aspek bidang kuasa bagi memastikan tindakan penguatkuasaan yang bakal diambil berjalan lancar. Pada tahun ini sebenarnya kita telah mengadakan bengkel untuk memastikan kita dapat memperkuatkan ataupun memperketatkan undang-undang dan juga tindakan penguatkuasaan sebelum pada tahun hadapan, pada tahun 2025, insyaAllah kita mungkin akan menambah jenis perundangan dan inisiatif termasuk kempen bebas beg plastik, iaitu sebagai contoh pada hari Jumaat, Sabtu, Ahad mungkin kita tidak membenarkan penggunaan beg plastik langsung di mana-mana supermarket, minimarket ataupun tempat-tempat yang kita mahu memperkatakanlah penggunaan beg plastik. Beliau menjawab soalan tambahan daripada Ahli Dewan Negeri Meru, Mariam Abdul Rashid mengenai perancangan kempen sifa beg plastik pada sidang Dewan Negeri Selangor di Shah Alam hari ini. Kebun komuniti impaknya besar meskipun hanya menggunakan ruang-ruang kosong di kawasan perumahan. Selain memperkukuh sekuriti makanan dan membantu mengurangkan beban, hasilnya turut diguna semula untuk membantu mereka yang memerlukan. Mereka ni dapat, artinya mereka dapat menjana ekonomi setempat tu. Mereka dapatlah sedikit tabung, duit tabung, kemudian dapat sedikit untuk memberi bantuan kepada penduduk. Sebab saya dimaklumkan, ada separuh tempat ni mereka jualan, hasil jualan tu mereka impakkan semula kepada keluarga-keluarga yang daif, yang susah, yang miskin di kawasan itu. Ini satu usaha yang baik. Paling tidak mereka bagi sayur percuma kepada penghuni-penghuni ini. Ini satu usaha yang sangat baik. Jadi saya mengharap teruskanlah agenda ini dan mana kami daripada LPSL, Kerajaan Negeri Selangor sentiasa beri galakan. Setakat ini terdapat 42 kebun komuniti di seluruh negeri ini. Ini pula berhubung kes melibatkan pemain Selangor FC. Siasatan kes Muhammad Faisal Abdul Halim telah diambil alih pasukan khas Unit Siasatan Jenayah Terkelas Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman. Perkara itu dimaklumkan pada persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Selangor sebelum memulakan sesi pertanyaan hari ini. Timbalan Speaker Kamri Kamarudin memaklumkan pejabat Dun Selangor telah menerima maklum balas daripada Ketua Polis Selangor Datuk Hussein Omar Han berhubung usul 17-1 peraturan-peraturan tetap Dun Selangor yang dibawa oleh Abbas Salimi Cik Azmi Elias Azmi.
usul dikemukakan Abbas Salimi sebelum sesi perbahasan kajian separuh penggal RS1 pada 5 Julai. Antara lain mendesak siasatan menyeluruh terhadap kes Simbah Asid melibatkan pemain kebangsaan Muhammad Faisal telah dibahaskan oleh 5 ahli Dewan Negeri ADN. Pada 22 November lepas, Esko Belia Sukan dan Keusahawanan Negeri Muhammad Najwan Halimi memaklumkan kerajaan negeri masih belum menerima apa-apa maklum balas daripada pihak polis berhubung perkembangan siasatan kes membabitkan pemain Selangor FC itu. Pada 5 Mei lepas, penjaring gol terbaik Piala Asia 2023 itu menjadi mangsa Simbahan Asid di sebuah pusat beli belah di Kota Damansara menyebabkan beliau mengalami kelecuran tahap 4 pada beberapa bahagian anggota badan. Setakat itu perkembangan dari Selangor. Kembali bersama Faiz Syahira untuk lagi perkembangan terkini dan menarik dari seluruh negara. Teruskan Faiz. Sam, terima kasih. Langkah perkasa kawalan di sempadan Malaysia, Thailand. Kementerian Pertahanan sedang meneliti keperluan bagi menambah pos kawalan keselamatan bagi memantau situasi semasa melibatkan kawasan sempadan tersebut. Selain itu, menerusi jawatankuasa perancang gerakan JPG, operasi telah dipertingkat dan ditambah baik dengan atur gerak pelbagai aset baharu di semua pos kawalan keselamatan. Dengan pertambahan aset di kawasan operasi, kawalan di sempadan akan dapat diperkukuhkan lagi dan seterusnya mencegah pencerobohan anasir luar. Pada masa yang sama, pihak ATM bekerjasama dengan Royal Thai Army RTA melalui pelaksanaan Combined Force Border Patrol CFBP, iaitu rondaan sempadan berpandukan kerjasama di antara Malaysia dan Thailand. Dan aktiviti ini dilaksanakan sebanyak 2 kali setahun. Sementara itu, cadangan pindaan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 Akta 588 telah diluluskan dalam mesyuarat Jemaah Menteri pada 22 November lepas. Pindaan itu dijangka dibentang dalam sidang Dewan Rakyat Disember depan. Dalam cadangan pindaan kepada Akta 58, evolusi teknologi dan peningkatan tahap penggunaan serta kebergantungan kepada teknologi telah diteliti dan diambil kira bagi menangani ancaman di dalam cyber termasuk isu penyebaran maklumat palsu melalui platform dalam talian sehingga menyebabkan kemudaratan kepada pengguna. Menurut beliau, kerajaan juga akan membentangkan RUU keselamatan dalam talian dalam masa terdekat. Syarikat platform media sosial TikTok kini menjadi ahli Forum Kandungan Komunikasi dan Multimedia Malaysia CMCF di bawah kategori baharu iaitu penyedia teknologi media dan perkhidmatan digital. Menurut CMCF, ini adalah kali pertama sebuah platform video pendek mudah alih menyertai forum tersebut susulan pindaan perlembagaan industri yang dilaksana awal tahun ini. Kerjasama ini bertujuan memperkukuh peranan CMCF dalam melindungi pengguna dan menggalakkan kawal selia kendiri kandungan. TikTok akan turut bersama CMCF dalam usaha menggubal polisi, menetapkan standar industri dan mempromosikan lanskap media yang lebih selamat dan adil di Malaysia. CMCF juga mengalu-alukan penyertaan platform digital lain dalam organisasi tersebut bagi memastikan dasar kandungan sejajar amalan terbaik antarabangsa selain melindungi kepentingan pengguna di Malaysia. Usaha menjaga dan menjejak khazanah arkib negara. Arkib negara sedang membangunkan sistem pengurusan rekod dan arkib digital DREAMS bagi memudahkan pencarian bahan digital simpanan arkib negara. Dan dalam masa yang sama, kita juga mengangkat satu lagi kertas untuk mohon kelulusan pembelian bahan yang telah pun didigitalkan. Jadi bahan ini telah dibuat pendigitalan oleh Arkib UK lah. Jadi ada nilainya hampir dalam 27-28 juta. Jadi kita juga mohon peruntukan yang itu satu lagi. Maknanya kalau kita dapat, yang itu kita tak perlu buat pendigitalan. Kita dah dapat salinan bahan digital. Tapi dalam masa yang sama, kita juga mohon untuk membuat kerja-kerja pendigitalan secara dalaman.
kepada kumpulan rekod yang ada dalam simpanan hakim. Beliau merasmikan bicara tokoh legasi pemikiran dan perjuangan Dr. Burhanuddin Al-Hilmi dalam membentuk negara bangsa di Ibu Negara. Legenda muzik Tan Sri Ahmad Nawab selamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam Raudatul pada pukul 11.15 pagi. Terdahulu, jenazah Allahyarham disempurnakan dan disembahyangkan di Surau Al-Tarbiyah Al-Islamiyah Batu Kif, Selangor. Lebih 200 orang menghadiri perjalanan terakhir Allahyarham selain ahli keluarga, termasuk rakan-rakan seperjuangan dalam industri hiburan. Dia nak cakap sakit sangat tak adalah. Cuma bagi saya pun, saya memang terkejut. Memang saya terkejut. Because arwah pergi pun dengan tenang lah. Betul-betul tenang lah. Just, saya sendiri pun tengok beliau pun saya tak percaya lah. Saya tak percaya kan. Tak tahu nak cakap apa lah. Sebagai anak kan. Tak tahu nak cakap macam mana. Dia orang yang terlalu baik lah. Terlalu baik. Manusia terlalu baik. And dia very friendly. Bila dia didik seseorang penyanyi tu, dia akan bimbing habis-habisan. Maknanya dia akan ambil tahu perkembangan seseorang artis tu, sampailah dia tak sampai ke tahap yang dia letakkan seorang penyanyi tu betul-betul berjaya. Daripada awal penglibatan Kak memang dengan arwah kan. So dia umpama cikgu, umpama bapa, guru semualah yang itulah, tak tahu nak cakap macam mana lah. Memang pemergian yang sangat terasa lah bagi saya. Industri seni ini memang kehilangan satu pemata yang sangat berharga bagi saya lah. Yang tak ada pengganti, yang tak ada, memang tak ada penggantinya. Yang dia adalah satu-satunya lah.